Assalamualaikum, nama diberi Siti Nurhana binti Mansur. Siti Nurhana binti Mansur. Saya pelajar Bachelor Ekonomi tahun 2, sesi 2020-2021. Saya pernah memegang jawatan sebagai Exco Pembangunan Pelajar Persatuan Mahasiswa Sekolah Perniagaan dan Ekonomi sesi 2020-2021. Pengarah Program National Statistic Talk Volume 2, Timbalan Pengarah Program National Statistic Account dan juga saya pernah menjadi MC Program Malaysia-Indonesia Summit Program. Manifesto saya yang pertama ialah berusaha untuk menawarkan lebih banyak program yang berusahakan perkembangan pelajar. Yang kedua ialah saya ingin membuka lebih banyak peluang kepada pelajar-pelajar SPE untuk menjadi ahli jawatankuasa program. Mengapa anda perlu undi saya? Kerana saya yakin saya mampu melaksanakan manifesto ini dan juga menjalankan tanggungjawab sebagai ahli Persatuan Mahasiswa Perniagaan dan Ekonomi sesi 2021-2022. Itu sahaja daripada saya. Thank you and stay safe.